wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mari sama-sama kita mulakan program kita pada hari ini dengan membaca umul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah. Baik, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita sama-sama dapat mengambil bahagian pada hari ini dalam sesi forum Nadwah Ilmuan yang insya-Allah akan bersiaran sebentar lagi, dan kita mengharapkan komitmen kepada semua untuk sama-sama menghebahkan program ini yang akan live secara langsung melalui Zoom ataupun boleh masuk ke dalam kita punya Facebook WAP TV dan juga YouTube WAP TV. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pada malam ini kita bertemu secara maya sekali lagi. Ini adalah rentetan dari perbincangan kita dalam kes Roslizah Ibrahim, juga melibatkan keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Persekutuan, dan selepas itu dituruti pula dengan kes Iki Putra melawan Kerajaan Negeri Selangor dan Majlis Agama Islam Selangor. Ini adalah kes-kes yang berturutan, dan kita dimaklumkan bahawa ada lagi beberapa kes yang beratur yang akan membincangkan tentang sebenarnya inti partinya adalah kedudukan perundangan Islam dan Mahkamah Syariah. Dan alhamdulillah pada malam ini kita telah membawa tiga orang tokoh yang akan membincangkan isu ini, lebih kepada bagaimana kita nak merungkai permasalahan bidang kuasa antara negeri dan persekutuan. Ini adalah isu yang tak selesai sejak dahulu lagi, dan kita tidak menjangkakan dia dapat selesai dalam waktu yang terdekat, tetapi kita berusahalah secara mana yang kita mampu supaya persekutuan dan negeri ini dapat diharmonikan. Bersama kita pada malam ini, pembicara yang pertama adalah Tan Sri Sheikh Ghazali Abdul Rahman, yang merupakan pengerusi jawatankuasa teknikal hukum syarak dan undang-undang, yang akan mengemudikan perbincangan ini sebenarnya sebagai pembicara pertama, di mana pengalaman beliau sebagai ketua pengarah JKSM, Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, dan juga ketua hakim syar'i selama beberapa tahun itu dapat memberi pandangan dari sisi beliau berkaitan bagaimana merungkaikan permasalahan ini. Jadi Tan Sri dan semua ahli panel diberi lebih kurang 20 minit, dan kita ada round yang kedua di mana kita buka persoalan kepada hadirin yang ini mengikuti perbincangan kita pada malam ini. Dan sebagai pengerusi, saya ingin memaklumkan bahawa sesi yang kedua, pusingan yang kedua itu, kita memberi peluang dan ruang untuk bertanya soalan kepada pembicara-pembicara kita. Yang saya nyatakan tadi, Tan Sri Sheikh Ghazali yang mewakili, saya rasa, pengerusi, sebagai pengerusi jawatankuasa teknikal
Kemudian kita ada Dr. Azam Adil yang mewakili timbalan CIAIS, Institute of Advanced Islamic Studies, yang mewakili golongan ahli akademik. Beliau juga akan memberi sisi sebagai seorang ahli akademik. Dan akhirnya kita ada Tuan Luqman Syarif yang mewakili kumpulan peguam atau pengamal undang-undang dan melihat bagaimana isu ini boleh dirungkaikan dari perspektif mereka yang beramal di Malaysia. Ya, dipersilakan tanpa membuang masa lagi Tan Sri Sheikh Ghazali Abdul Rahman. Silakan Tan Sri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man. Yang saya hormati Datuk Seri Profesor Dr. Zaliha Kamarudin sebagai moderator pada malam ini, dan yang berbahagia Dr. Azam Adil, dan juga yang berbahagia Saudara Luqman Syarif. Jadi saya ingat perkara yang kita nak bincangkan pada malam ini, sebenarnya perkara ini telah pun dibuat keputusan oleh Mahkamah Persekutuan pada 25 bulan Februari yang lalu, dan saya ingat Majlis Agama Islam Selangor pun telah mengadakan mesyuarat khas dan membincangkan perkara ini. Jadi saya ingat kita sama sajalah keputusan Mahkamah Persekutuan. Kita hormati keputusan Mahkamah Persekutuan, tetapi dalam masa yang sama kita juga ingin memberi pandangan-pandangan ataupun kalau ada syor-syor yang boleh kita cuba menyelesaikan apa nama ni perkara ini ataupun qadiyah ini yang tidak dapat diselesaikan sejak daripada kita mula merdeka hinggalah kepada hari ini. Jadi Datuk Musi, saya ingat saya nak kena balik sikitlah ke belakang. Iaitu sebenarnya kita di semenanjung tanah Melayu ini, sebenarnya negeri-negeri di semenanjung tanah Melayu ada negeri bersekutu, ada negeri tak bersekutu, dan ada negeri Islam. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan agama ni, kalau satu masa dulu sebelum merdeka sehingga tahun 1948, maknanya Mahkamah Syariah ni duduk di dalam satu apa nama ni satu struktur yang bersama dengan Mahkamah Sibil. Tapi pada tahun 1948 Mahkamah Syariah dikeluarkan, dan maka Mahkamah Syariah dah berjalan tak tahu ke mana hala tujuannya, sebab undang-undang yang khusus mengenai Mahkamah Syariah tidak ada. Dan ini saya ingat kita boleh baca sejarah lah, boleh tengok lah yang tu. Tapi sebelum daripada itu, maknanya negeri-negeri ini dia telah pun menjalankan hukum Islam sebenarnya. Kalau kita baca penulisan yang ditulis oleh almarhum Profesor Ahmad Ibrahim dalam buku-buku yang ditulis oleh beliau, bahawa undang-undang Islam ni dah berjalan, dan kita berpegang teguh dengan mazhab Syafi'i dan dijadikan kitab apa nama Ghayah At-Taqrib itu sebagai apa nama salah satu sumber perundangan yang dijalankan di negeri-negeri ini. Jadi saya ingat itu boleh kita, kalau nak cerita ni sepanjang. Jadi saya ingat
saya nak lihat dari segi bagaimana apa nama undang-undang syariah ni selepas daripada mahkamah syariah dikeluarkan daripada struktur mahkamah ni oleh apa nama penjajah ni British pada masa itu. Setelah disusun semula pendudukan apa nama struktur mahkamah, maka mahkamah syariah dikeluarkan. Jadi saya ingat daripada tahun 48 sehinggalah tahun 1952 barulah lahir undang-undang pentadbiran hukum syarak Selangor 1952. Jadi kalau kita tengok dalam undang-undang yang ada apa nama ni dalam enactment pentadbiran hukum syarak ni, saya rasa kedudukan undang-undang Islam dan mahkamah syariah pada ketika itu cukup teruk lah. Sebab mahkamah ni hanya ada satu peringkat saja. Mahkamah Qadhi iaitu mahkamah rendah sekarang ni dan mahkamah Qadhi besar, mahkamah tinggi. Keputusan ikut dalam undang-undang itu, keputusan mahkamah Qadhi, dia tak boleh laksanakan keputusan dia kecuali kena bawa keputusan itu kepada mahkamah magistrat. Mahkamah magistrat endorse baru apa nama keputusan itu boleh dilaksanakan. Begitu juga keputusan mahkamah Qadhi Besar. Saya ingat saya jadi Qadhi Besar di wilayah Sekolah pada tahun 80 lagi, pada tahun 80 lagi. Jadi ini keputusan yang saya buat terutamanya kalau yang berkaitan dengan perkara-perkara ini yang ini dengan faraid, perkara-perkara yang berkaitan dengan pembahagian harta sepencarian, kita buat keputusan. Tapi keputusan tu saya tak boleh laksana. Dan lawyer pun tak boleh, keputusan yang saya buat itu dilaksanakan. Kecuali keputusan yang saya buat diambil itu dijadikan sebagai eksibit dan dibawa ke mahkamah tinggi. Mahkamah tinggi akan endorse saya punya apa nama, jadikan keputusan saya itu sebagai eksibit dalam kes itu. Ini perkara-perkara yang berlaku. Itu satu sudut. Kemudian kalau ada orang tak puas hati dengan apa nama keputusan-keputusan dibuat oleh mahkamah, jadi mahkamah Qadhi tak boleh bawa apa nama rayuan ke mahkamah Qadhi Besar. Mahkamah Qadhi Besar tak boleh. Sebab mahkamah ni hanya satu peringkat saja. Jadi siapa yang nak dengar ni ialah jawatankuasa ulang bicara. Dan jawatankuasa ulang bicara ikut undang-undang 1952 mestilah seorang yang pernah menjadi magistrat. Ini kedudukan mahkamah syariah di bawah enactment hukum syarak 1952 dan seterusnya enactment hukum syarak 1952 ni diterima pakai di wilayah Pustuan dan di negeri-negeri boleh kata kedudukan untukkan sama saja. Yang ni kita boleh tengoklah dari sudut itu. Tetapi alhamdulillah bila kita merdeka, usaha-usaha untuk memperkukuhkan undang-undang Islam dan mahkamah syariah ni telah mula diperjuangkan. Jadi saya ingat itulah kalau kita tengok itu, kita merdeka tahun 1957. Tapi undang-undang sampai sekarang pun masih ada lagi negeri yang memakai peruntukan-peruntukan yang ada di bawah apa nama enactment pentadbiran hukum syarak 1952. Sebagai contoh, saya kata kalau peruntukan yang berkaitan dengan akta zakat, tak ada peruntukan yang mengenai dengan zakat. Masih kalau di wilayah Sultan masih pakai lagi apa nama dalam saving clause dia tu, dia tak hapuskan peruntukan mengenai dengan zakat dan masih pakai lagi undang-undang yang berkaitan dengan zakat daripada enactment hukum syarak 1952. Walaupun usaha-usaha untuk tu telah dijalankan. Itu satu. Kemudian
bagaimana dengan kes-kes jenayah? Kes-kes jenayah ni teruk. Kalau tengok dulu, kesalahan jenayah, denda dia ikut hukum yang ada dalam tu tak lebih daripada berapa apa nama 6 bulan ni penjara dan RM1,000 denda. Kemudian Mahkamah Kabi ini boleh bicara denda tak lebih pada RM200. Ini soal-soal yang berkaitan dengan itulah. Tapi perkara ini diusahakan. Dan kerajaan pun rasa bila desakan daripada umat Islam tak puas hati dengan kedudukan dan kedudukan Mahkamah Syariah taraf qadi-qadi. Kemudian lagi kedudukan bangunan-bangunan mahkamah pun orang tak puas hati. Jadi kerajaan pada ketika itu tubuh sebuah satu jawatan kuasa tahun 72. Majlis Kebangsaan tubuh sebuah jawatan kuasa yang dipengerusikan oleh Allahyarham Tun Syed Nasir dan membuat perakuan. Dan saya ingat jawatan kuasa ni ambil masa 9 tahun buat kajian mengenai dengan qadi, kedudukan qadi, taraf qadi. Kemudian di apa nama jawatan kuasa Syed Nasir angkat kepada Majlis Kebangsaan pada tahun 81. 82 Perdana Menteri perintah KSN tubuh sebuah jawatan kuasa pangkat pegawai yang dipengerusikan oleh Datuk Dr. Zakaria Yatim daripada Jabatan Peguam Negara. Dan tahun 83 jawatan kuasa ini telah pun mengeluarkan 3-4 perakuan. Itulah mengenai dengan kedudukan mahkamah, kedudukan kabi-kabi, rayuan, fail mahkamah, kemudian juga guam-guam syarikat. Itu mula ini. Selepas itu barulah pergerakan ini dibuat. Dan Allahyarham Prof. Ahmad, kita duduk dalam jawatan kuasa di wilayah Sultan sama-sama apa nama berusaha untuk apa nama menggubal undang-undang pentadbiran hukum syarak yang baru, iaitulah 505 yang ada sekarang ni. Dan kalau kita lihat peruntukan yang ada 505 ni dah pun membuka jalan, iaitu perpisahan di antara mahkamah dengan jabatan agama, perpisahan jabatan agama dengan mufti, perpisahan di antara jabatan mahkamah dengan bahagian pendakwaan. Kemudian 85 kedudukan qadi mulalah ada skim. Kemudian tahun 1998 maka apa nama ni 95 sebuah jawatan kuasa yang dimusikan oleh Tun Ahmad Saji dan termasuklah Prof. Ahmad semua sekali, satu jawatan kuasa mengkaji untuk menubuhkan Mahkamah Rayuan Syariah peringkat persekutuan. Tetapi pada ketika tu Tun Mahathir dia kata boleh tolong cari lah apa nama perubahan ni tanpa pindah perlembagaan, sebab dia kata baru lepas apa nama duduk berusaha dalam soal kuasa raja-raja, immunity pada raja. Kemudian maka apa jawatan kuasa ni tadi telah pun membuat satu kajian sehinggalah tertubuhnya cadangan dan dipersetujui, iaitulah penubuhan Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia seperti yang ada sekarang ni. Dan perkara ni diisytiharkan oleh Tun Dr. Mahathir pada tahun 1998 tertubuh JKSN. Dan selepas itu maka kedudukan undang-undang pun dah berbeza. Jadi saya nak balik sikit lagi. Jadi kalau dulu nak mendakwa ni ada 6-7 perkara mesti mendapat kebenaran majlis. Bila tubuh apa nama keluar undang-undang keluarga Islam nak mendakwa kes mesti mendapat kebenaran bertulis daripada mufti. Itu semua ada dalam apa nama undang-undang yang saya sebutkan tadi. Sehinggalah akhirnya kita buat pinaan-pinaan, wujudlah kedudukan seperti yang
ada sekarang ini. Itu kedudukan dia. Jadi saya rasa apa yang perlu, saya kata yang perlu untuk nak menguatkan kedudukan Islam, nak menguatkan kedudukan kuasa raja-raja di negeri-negeri yang bertanggungjawab mengenai dengan hal ahwal Islam, maka saya rasa perkara-perkara yang disekat, kita kata ada sekatan lah dalam perlembagaan untuk negeri nak memajukan undang-undang syariah dan Islam, mestilah dibina. Mesti dibina. Dan struktur mahkamah syariah itu mestilah disusun mengikut seperti mana susunan mahkamah syariah yang dicadangkan sebelum ini, iaitu dengan 5 pangkat, sama seperti mana penyusunan mahkamah sivil. Saya ingat dengan cara yang semacam itu, insya-Allah perkara yang ada apa nama ni yang apa nama pontukan-pontukan yang mencekat kuasa negeri untuk membuat perkara-perkara yang berkaitan dengan kesalahan-kesalahan Islam dan yang lain-lain ni hendaklah dipindah dan disesuaikan dengan keadaan bahawa apa nama ni, kita ini adalah sebuah negara Islam, iaitulah kita berpandu pada perkara tiga apa nama perlembagaan pusuan. Jadi dengan cara macam itu, tapi benda ini bukanlah satu perkara yang boleh buat dengan sekelip mata, tidak. Saya ingat masa duk berjuang, duk usaha-usaha yang sebenarnya dibuat, tahun 1995 baru boleh masuk ni peruntukan-peruntukan yang kita cadang persubahan apa nama ni musahaqah liwat dan sebagainya. Ini apa saya ingat Al-Irham Prof bukan tak ni, kita baca semua ni semua, tapi dia masukkan supaya apa yang kita buat ini untuk melaksanakan hukum Islam, perkara-perkara ini mesti dilaksanakan. Dan kalau ada pontukan-pontukan yang menyekat daripada negeri nak buat perkara-perkara ini, maka umat Islam haruslah apa nama ni berusaha untuk mengubah apa nama pontukan-pontukan yang seumpama itu. Nah, jadi kita tentang keputusan mahkamah persekutuan tak apalah. Itu mahkamah memberi pentafsiran dia. Kemudian, tapi usaha kita untuk nak memperkukuhkan undang-undang Islam ni, mestilah kita berusaha dengan tanpa jemu dari semasa ke semasa. Saya ingat cukup untuk Datuk bagi masa 20 minit dah cukup lah. Itu sikit aja lah. Mungkin boleh kau nak cakap, boleh lagi. Sikit-sikit lagi lah. Terima kasih Tan Sri. Saya rasa buat pusingan pertama tu adalah sangat bernilai sekali bila Tan Sri membangkitkan semula sejarah perundangan Islam di Malaysia ni, atau bermula dari tanah Melayu atau bermula dari batu bersurat di Terengganu tu. Dan kemudiannya apabila berlaku penjajahan oleh Inggeris, itu perundangan Islam telah diketepikan. Kemudian bagaimana Tasri menyebut bahawa usaha untuk meningkatkan perundangan Islam itu kembali mengambil masa lebih dari, saya ingat lebih dari bertahun-tahun lah, bertahun-tahun. Dan seperti yang kita belajar pun, mana kalau kita tak boleh buat semua, kita jangan buat semua, ya Tan Sri. Dan apa yang saya boleh simpulkan bahawa ini adalah latar belakang kepada bukan sahaja isu tafsiran yang dibawa oleh Mahkamah Persekutuan dalam kes Iki Putra,
Tetapi apabila meninjau sejarah ini, kita lihat bahawa ia adalah bukan sahaja tafsiran, tapi tafsiran itu buat dalam kerangka struktur yang sedia ada. Yes, dalam keadaan struktur yang tidak sempurna, dan untuk menunggu kesempurnaan itu kita tidak tahu sama ada ia berlaku, ia akan berlaku di dalam waktu kita masih semasa nyawa di kandung badan, atau zaman generasi-generasi yang akan datang. Tetapi kepada mempertasakan perundangan Islam itu telah ditanam sejak tahun 50-an lagi, kalau mengikut cerita dan cerita ini, sejak tahun kalau kita tengok sejak 40-an, 50-an sebelum merdeka lah pokoknya, dan membawa kepada selepas kemerdekaan, tetapi dengan yang agak perlahan-lahan ya Tan Sri, kalau kesimpulan kita. Tapi saya agak selepas ini akan ada soalan-soalan yang berkaitan dengan prinsip Islam itu sendiri, kerana dalam kes Ki Putra ini yang mengikut peguam kepada Ki Putra iaitu Datuk Malik Tias, membawa isu bahawa kes ini adalah kes yang groundbreaking dari segi keputusannya. Kita menunggu sebenarnya soalan-soalan yang begini, walaupun agak kontroversial, tapi ini adalah landasan yang kita boleh berbincang tentang di manakah ruang-ruang yang kita boleh perbaiki. Jadi saya menjemput Dr. Adil untuk membincangkan sebagai seorang ahli akademik, orang kata dukung sebab ya, Dr. Azam, berkaitan dengan merungkai permasalahan dan bagaimana penyelesaian. Dr. Azam. Okay, terima kasih pengerusi Prof. Zaliha Datuk Kamarudin, yang berbahagia Tan Sri Syekh Ghazali Abdul Rahman, pengerusi Jawatankuasa Teknikal Undang-Undang Syarat Sivil JAKIM, Tuan Luqman Sharif, pengerusi Bersama Maksa, para viewers atau penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pertamanya saya mengucapkan terima kasih di atas jemputan. Kali ini kita membincangkan tentang Ki Putra dalam perspektif nak merungkai bidang kuasa persekutuan dan juga negeri. Ya. Ya, kalau boleh saya share slide yang saya prepare ni. Dia tak keluar ya? Dah keluar dah, Dr. Azam. Dah keluar dah? Dah keluar, tapi kau boleh dibesarkan sikit, Dr. Azam. Saya dah keluar belum? Sebab saya tak nampak. Dia dah keluar. Dalam skrin saya. Oh, belum lagi keluar. Minta maaf. Tak ke. Itu baru keluar ya. Dah keluar dah. Ya. Dah keluar ya. Okey. Wajar bahagian dua, okey. Okey. Okey ya. Jadi kita pada malam ni nak bincang tentang Ki Putra melawan tadilah MAIS dan juga Kerajaan Negeri Selangor merungkai konflik bidang kuasa Undang-Undang Persekutuan dan Negeri ya. Jadi kalau kita melihat kepada perbincangan dalam hal ini, kedudukan kuasa Dewan Undangan Negeri dalam membuat undang-undang kesan jenayah yang ianya juga wujud dalam kanun kesan yang menjadi persoalan dalam kes Ki Putra, sekali lagi menjadi isu yang dibangkitkan dalam Mahkamah Sivil. Seperti mana Tan Sri tadi telah menceritakan tentang sejarah bagaimana bidang kuasa ini diberi, makna Mahkamah Syariah pengwujudan sebelum merdeka, kemudian sampai 48 betul macam ada berhenti sekejap di 42, sambung balik. Jadi kita nak melihat macam mana dalam aspek beberapa peruntukan yang ada dalam enactment jenayah syariah itu yang Tan Sri tadi ada juga berkongsi mulai tahun 1995 dimasukkan. Secara umumnya jadual ke-9 senarai 2 senarai negeri perlembagaan persekutuan memberi bidang kuasa yang terhad kepada Mahkamah Syariah
dan hanya ke atas mereka yang menganut agama Islam dan setakat mana yang diberi oleh Undang-Undang Persekutuan yang meliputi Undang-Undang Diri dan Keluarga termasuk mengenai pewarisan, wakaf, zakat, baitul mal, masjid dan tempat semayang bagi orang Islam dan pengwujudan dan penghukuman kesalahan yang dilakukan oleh orang Islam terhadap perintah agama tersebut. Dari segi hukuman pula, kita telah melihat bahawa Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 Pindaan 1984 yang memberi kuasa kepada Mahkamah Syariah untuk menjatuhkan hukuman terhad kepada 3 tahun penjara, denda RM5,000 dan 6 kali sebatan. Kalau kita melihat kepada Perkara 74-2 Persekutuan, ia memberi kuasa kepada setiap DUN untuk membuat undang-undang seperti yang terdapat dalam jadual ke-9, butiran 1, senarai 2, senarai negeri, iaitu menganugerahkan bidang kuasa jenayah syariah hanya ke atas orang Islam dan hanya terhad kepada kesan-kesan yang dilakukan oleh Islam yang bertentangan dengan ajaran Islam dan mengadakan hukuman terhadap kesan-kesan tersebut. Jadi ia dalam hal ini tidak boleh membuat undang-undang yang berlawanan dengan Undang-Undang Persekutuan. Kerana mana-mana undang-undang negeri yang berlawanan dengan Undang-Undang Persekutuan, maka Undang-Undang Persekutuan akan terpakai dan undang-undang negeri tersebut akan terbatal setakat mana ia berlawanan. Bagi kesan-kesan jenayah umum seperti mencuri, merompak, merogoh dan membunuh, peruntukan bagi hukuman ini diperuntukkan dalam kanun kesiasaan dan bidang kuasa mahkamah dianugerahkan kepada Mahkamah Sivil. Kesan-kesan ini telah disenaraikan di bawah jadual ke-9, senarai 1, senarai persekutuan. Terdapat juga beberapa kesalahan yang diperuntukkan bersama dalam enactment kesalahan jenayah syariah dan kanun kesiasaan mana dalam enactment jenayah syariah pun ada dalam kanun kesiasaan pun ada seperti perbuatan sumbang muhram, pelacuran, muncikari, hubungan seks sesama jantina, hubungan seks luar tabi'i dan perbuatan tidak sopan di tempat awam. Dan inilah salah satu perkara yang dibincangkan dalam kes Iki Putra iaitu berkenaan dengan hubungan seks luar tabi'i. Dalam kes Iki Putra yang kita semua tahu yang diputuskan pada 26 Februari, Mahkamah Persekutuan secara sebulat suara, ini yang menjadi satu perbahasan hebat, sebulat suara, tidak bukan kata ada majoriti, memutuskan bahawa Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Negeri Selangor 1995 adalah tidak berperlembagaan dan tidak sah. Dan alasan yang diberi ialah dalam perlembagaan persekutuan, kuasa utama iaitu primary power untuk membuat undang-undang termasuk undang-undang jenayah di Malaysia diletak di Parlimen. Badan Perundangan Negeri hanya mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang yang tidak termasuk dalam kuasa utama Parlimen. Kuasa Badan Perundangan Negeri di bawah jadual ke-9, senarai 2, senarai negeri untuk membuat undang-undang berkaitan dengan pengwujudan dan penghukuman kesalahan yang dilakukan oleh orang yang menganut agama Islam terhadap perintah agama itu dalam bahasa Inggeris disebut Creation and Punishment of Offences by Persons Professing Religion of Islam against Precepts of Islam adalah terhad oleh perkataan kecuali berkenaan dengan perkara yang termasuk oleh senarai persekutuan iaitu disebut juga sebagai preclusion clause. Oleh itu, jadual ke-9 dalam senarai 2 senarai negeri juga dihadkan oleh preclusion clause. Mahkamah Persekutuan dalam kes Iki Putra bersetuju bahawa kesalahan persetubuhan bertentangan dengan hukuman tabi'i adalah satu kesalahan yang melanggar prinsip Islam yang ada dalam jadual ke-9, senarai 2, senarai 3, tapi ianya terhalang oleh precaution clause tersebut. Oleh kerana Seksyen 377 dan Seksyen 377A, kanun kesiasaan sudah pun meliputi kesalahan jenayah persetubuhan bertentangan dengan hukuman tabi'i, maka Badan Perundangan Negeri Selangor tidak mempunyai kuasa untuk membuat Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor 1995. Mahkamah Persekutuan berpendapat bahawa Badan Perundangan Negeri masih mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang berkaitan dengan Creation and Punishment of Offences by Persons Professing Religion of Islam against Precepts of Islam mengenai kesan-kesan yang berkaitan dengan akidah, kesucian agama Islam seperti menghina Al-Quran dan hadis dan moral seperti minum arak, zina, khalwat. Ini membawa maksud bahawa kesalahan agama
dan lain-lain kesalahan yang tersenarai dalam senarai. Jadi dalam kes Niki Putra, walaupun mereka kata Seksyen 28 itu mana tidak boleh diwujudkan dalam enactment syariah, tapi bagi kesalahan-kesalahan yang lain berkaitan dengan akidah, yang berkaitan dengan moral, masih boleh dalam mana ada kuasa di bawah Dewan Negeri. Seperti mana yang Tan Sri Syekh Ghazali sebut, bahawa Mahkamah Persekutuan mengambil pendekatan dalam kes Sulaiman Takrib lawan Kerajaan Terengganu pada tahun 2008, di mana Tun Abdul Hamid pada masa itu Ketua Hakim Negara menyatakan bahawa creation and punishment of offences mempunyai limitasi berikut. Yang pertama, pelaku kesalahan itu menganut agama Islam. Ya, dan kes ini betul. Niki Putra adalah seorang penganut Islam. Kesalahan itu bercanggah dengan prinsip Islam. Ya, betul. Kesalahan itu tidak tersenarai di bawah senarai persekutuan federalist. Ini yang menjadi persoalan. Yang keempat, hukuman ke atas pesalah tersebut mempunyai bidang kuasa jenayah syariah di bawah Seksyen 2 Akta 355 1965, iaitu berkenaan dengan hukuman tidak lebih 3 tahun penjara, denda tidak lebih RM5,000 dan sebat tidak lebih daripada 6 kali. So dalam penghakiman Iki Putra ini, Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat mengambil pendekatan ini dalam menentukan sama ada creation and punishment of offences itu memenuhi empat-empat ciri di atas. Memandangkan dalam kes ini tidak memenuhi syarat ketiga, iaitu kesalahan itu tidak tersenarai di bawah kuasa senarai persekutuan iaitu federalist, maka kesalahan persetubuhan bertentangan dengan hukuman tabi'i di dalam Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor 1995 adalah tidak berperlembagaan dan terbatal serta tidak sah. Tambahan pula, Dewan Undangan Negeri dan Mahkamah Syariah tidak mempunyai bidang kuasa terhadap jenayah persetubuhan bertentangan dengan hukuman tabi'i kerana kesalahan yang sama termaktub dalam kanun kesiasaan, iaitu di bawah Seksyen 377A. Tansri Azhar Muhammad, Hakim Besar Melaya, turut memutuskan bahawa bidang kuasa jenayah syariah yang diberi kepada negeri dan mahkamah syariah adalah bersifat residual, iaitu baki dari apa yang tidak diberi kepada persekutuan dan mahkamah sivil seperti yang disenarai dalam senarai persekutuan. Tansri Azhar menambah bahawa Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor 1965, ada typo itu, dalam dan Seksyen 377A Kanun Kesiasaan tidak boleh wujud bersama kerana ia boleh menimbulkan diskriminasi yang bercanggah dengan kehendak di bawah perkara 8 Perlembagaan Persekutuan bahawa seseorang itu adalah sama di sisi undang-undang. Memandangkan terdapat dua hukuman yang berbeza antara dua-dua nak, jadi Seksyen 28 di bawah Enactment Jenayah Syariah Selangor dianggap mendiskriminasi Iki Putra kerana hukuman yang dikenakan ke atasnya lebih ringan berbanding dengan hukuman dalam Seksyen 377B Kanun Kesiasaan kerana beliau telah ditangkap bersama beberapa orang bukan Islam. Jadi ada beberapa orang Islam kalau didakwa di mahkamah sivil, mereka mendapat hukuman lebih berat. Jadi Seksyen 77A ini terpakai kepada orang Islam dan juga orang bukan Islam. Dan Seksyen 28 Enactment Jenayah Syariah Selangor hanya terpakai ke atas orang Islam. Saya ini yang disebut oleh Tan Sri Azhar. Saya mempersoalkan apa yang dikatakan oleh Tan Sri Azhar ni. Saya mengambil analogi, bagaimana pula sekiranya sepasang lelaki dan wanita yang berumur lebih 16 tahun yang berbeza agama ditangkap melakukan zina dengan kerelaan. Sebab kita tahu kalau bawah 16 tahun dengan kerelaan, ia dianggap juga sebagai rogol. Individu yang beragama Islam itu akan didakwa di bawah Seksyen 25 Enactment Jenayah Syariah Selangor 1965 yang boleh dihukum dengan hukuman yang kita sebut tadilah. Manakala individu yang bukan Islam akan terlepas dari sebarang dakwaan dan hukuman kerana tidak merupakan kesalahan di bawah undang-undang sivil. Sebab 16 tahun ke atas rela, ada suka rela, tak ada menjadi masalah. Bukankah ini juga menimbulkan diskriminasi ke atas individu Islam yang dikenakan hukuman yang bertentangan dan kehendak perkara 8 berlepas. Ini saya membuat ini mempersoalkan analogi yang dibuat oleh Tan Sri without due respect keputusan yang telah dibuat. Nampaknya kalau kita melihat pada isu bidang kuasa persekutuan negeri, pendekatan dalam kes Sukma yang telah diputuskan sebelum itu, kita melihat bahawa Mahkamah Persekutuan pada masa itu dia mengambil pendekatan yang agak harmoni, di mana mereka berpendapat bahawa Seksyen 377A Kanun Kesiasaan dan Seksyen 25
Akta Kesan Jenayah Syariah Wilayah Persekutuan. Iaitu kalau dalam hal ini Seksyen 28 di Selangor. Dan, dan mereka mengatakan bahawa kedua-dua seksyen ini dan kedua-dua mahkamah, iaitu Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah, mempunyai bidang kuasa mendengar kes yang melibatkan liwat. Kerana kedua-dua putusan di atas yang disebutkan ini dianggap berperlembagaan. Berikutan dengan keputusan Mahkamah Persekutuan dan kes Iki Putra ini, saya beranggapan bahawa ia akan membawa kepada beberapa implikasi terhadap peruntukan kesan jenayah syariah yang lain seperti perbuatan sumbah muhram, pelacuran, hubungan jenis antara orang yang sama jantina dan perbuatan tidak sopan di tempat awam. Kesan-kesan ini boleh dianggap bercanggah dan berlawanan dengan pelbagai persekutuan seperti yang tersenarai di bawah senarai 1, senarai persekutuan jadual ke-9. Persoalannya, bolehkah Dewan Undangan Negeri membuat undang-undang kesalahan jenayah syariah yang juga wujud kesan tersebut dalam kanun kesesatan? Jawapan saya lah, melihat kepada peruntukan, pengwujudan dan penghukuman kesalahan yang dilakukan oleh orang Islam yang menganut agama Islam terhadap perintah agama Islam, dalam jadual ke-9 senarai 2 senarai negeri, Dewan Undangan Negeri mempunyai bidang kuasa membuat undang-undang kesalahan jenayah syariah. Jadi dalam hal ini saya memberi cadangan. Keputusan Iki Putra ini telah merubah konsep asas penubuhan negara berasaskan federalism yang membentuk Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1957 dan Persekutuan Malaysia 1963. Kedua-dua pusat dan negeri dianugerahkan bidang kuasa masing-masing dalam membuat undang-undang mengikut jadual ke-9 senarai 1 iaitu senarai persekutuan, senarai 2 senarai negeri dan juga senarai 3 senarai bersama. Kes Iki Putra pada hemat saya telah meruntuh sistem yang sekian lama telah berjalan di negara ini. Maka pada pandangan saya, pihak seperti mana yang Tuan Sri sebut tadi, pihak eksekutif dan legislatif perlu memperbetulkan tafsiran Mahkamah Persekutuan dalam kes Iki Putra dengan menggunakan perkara 76B dan C dan juga dua perlembagaan persekutuan. Pihak eksekutif perlu membawa usul meminda perlembagaan di Parlimen dengan memasukkan bidang kuasa jenayah di bawah senarai 3 iaitu senarai bersama. Sejelas memberi kuasa kepada Dewan Undangan Negeri membuat undang-undang kesan jenayah termasuk jenayah. Justru itu penterel perlu diambil dalam mentafsirkan sebarang peruntukan dalam undang-undang, terutama yang melibatkan agama Islam. Ia tidak boleh ditafsir secara harfiah ataupun literal seperti yang diperuntukkan dalam undang-undang tersebut sekiranya ia membawa implikasi yang boleh memudaratkan bidang kuasa Dewan Undangan Negeri dalam membuat undang-undang yang ianya membuat kuasa yang dia mempunyai bidang kuasa tersebut. Jadi pada pandangan saya, pendekatan harmonisasi boleh diambil apabila terdapat konflik bidang kuasa antara undang-undang sivil dan undang-undang syariah. Dan kita tak boleh nak elakkan sebab kita ada dual system. Adanya undang-undang sivil dan ada syariah. Dan lazimnya akan berlaku konflik. Tapi kita gunakan pendekatan harmonisasi. Tan Sri Syed Zali, pengurusi jawatankuasa teknikal undang-undang syarak dan sivil, salah satu daripada fungsi atau tugas jawatankuasa ini untuk melihat kepada harmonisasi undang-undang yang ada. Prinsip undang-undang Islam yang terdapat dalam undang-undang sivil tidak perlu dibuat pindaan kerana ia telah diterima pakai dengan baik oleh semua pihak sama ada orang Islam ataupun bukan Islam. Sebagai contohnya, secara kita sedar ataupun tidak, peruntukan dalam kanun keesaan secara relatifnya adalah 70% mematuhi Islam. Jadi saya tidak bincang dalam aspek pembentangan pada malam ini harmonisasi, tapi kalau kita boleh senaraikan beberapa peruntukan kanun itu ada dalam undang-undang Islam yang kita boleh katakan dia memenuhi kehendak Islam. Adalah lebih baik sekiranya peruntukan yang tidak memenuhi kehendak syarak dipinda atau dimasukkan ke dalamnya, yang akhirnya pemakaian undang-undang jenayah Islam dapat dilaksanakan dalam kerangka kanun kesiasaan dan terpakai untuk orang Islam dan bukan Islam. Jadi pendekatan tafsiran yang holistik perlu bagi memberi kuasa kepada DUN bagi negeri dan Parlimen bagi wilayah-wilayah persekutuan membuat undang-undang jenayah bagi semua orang
termasuk jenayah syariah bagi orang Islam yang melakukan kesalahan yang menyalahi perintah agama Islam. Jadi Prof. Zaliha, saya rasa setakat itu dulu untuk pusingan ini. Jadi kalau ada soalan mungkin saya boleh jawab. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang berbahagia Dr. Azam. Alhamdulillah dengan penjelasan itu sebenarnya kita memahami apakah masalah di dalam masalah antara persekutuan dan negeri ini dalam konteks kes Iki Putra dan biasanya dalam kita merungkai masalah tidak sahaja masalah perundangan ya, kita kena tahu apa, kenapa dan bagaimana. Dan tadi kita dengar Dr. Azam menceritakan tentang apa, ya, apa. Dan Tan Sri menceritakan tentang kenapa. Ya. Jadi kita melihat pada sejarah. Dan perbincangan selanjutnya oleh yang berbahagia Tuan Lokman melihat kepada bagaimana. Bagaimana. Jadi kita dengar dulu perbincangan yang akan dibawa oleh Tuan Lokman berkaitan dengan bagaimana sebelum kita mengupas dan membuat kesimpulan dari perbincangan. Tapi apa yang dinyatakan, kalau saya boleh nyatakan sedikit dari daripada Dr. Azam tadi, tentang juga isu yang sama diambil dari sejarah yang dibentangkan oleh Tan Sri Sheikh itu dan terpakai kepada kes Iki Putra itu dan bagaimana bagaimana harmonisasi undang-undang dicadangkan sebagai jalan penyelesaian. Kalau boleh kita dengar dari yang berbahagia Tuan Lokman ya, adakah beliau hendak menggunakan pendekatan harmonisasi undang-undang atau ada pendekatan-pendekatan lain? Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih Prof. Zaliha, terima kasih Tan Sri Sheikh Ghazali dan terima kasih kepada Dr. Azam yang telah menjelaskan dengan terang apa yang berlaku di dalam kes Iki Putra. Oleh kerana beliau telah menerangkan dengan detail, sebenarnya banyak perkara yang saya nak menyentuh pun termasuk sekali dalam slide tadi. Tapi saya ingin mengambil angle yang lain. Saya ingin menyatakan saya dan seramai 200 lagi peguam pada kami kes ini bakal meruntuhkan sistem jenayah Islam di Malaysia. Pada kami, kita tidak ada pilihan lagi kecuali untuk meminda perlembagaan. Dan pada saya juga, saya rasa tidak mungkin lagi kita boleh harmonikan kerana implikasi kes Iki Putra ini amat besar dan amat meluas. Kenapa saya kata begitu? Biar saya perjelaskan satu persatu. Satu, seperti yang diperkatakan oleh Prof. Azam, kes ini adalah bergantung kepada tafsiran precept of Islam dan preclusion clause. Precept of Islam seperti mana yang diterangkan oleh Profesor Azam, apa-apa yang menurut perintah agama Islam. Sebelum kes ini, kes Sulaiman Takrib menyatakan selagi mana undang-undang berkenaan dengan perintah agama Islam, maka ia adalah tidak melanggar perlembagaan. Ia adalah sah dan terpakai. Tetapi kes ini mengubah segala-galanya. Preclusion clause tu menyatakan bahawa mana-mana undang-undang syariah jenayah Islam tidak boleh menyentuh apa-apa perkara dalam senarai persekutuan. Apakah dalam senarai persekutuan? Criminal law. Criminal law ni tuan-tuan dan puan-puan adalah luas. Dalam kes tersebut, Tan Sri Azhar juga memberi takrifan yang luas, bermaksud apa-apa undang-undang yang ada penal punishment. Penal punishment ni adalah dua selalunya. Di mana ia ada kesalahan itu boleh membawa kepada denda ataupun penjara, kan? Criminal law ni, criminal case adalah satu kes yang dibawa oleh kerajaan
terhadap seseorang yang melanggar undang-undang dan kesan pelanggarannya adalah denda ataupun sebatan ataupun penjara, dan ini berbeza daripada civil law. Nah, apa maksud ni tuan-tuan dan puan-puan? Maksudnya, kalau kita lihat undang-undang jenayah syariah, bukan ke undang-undang jenayah syariah itu juga punishment adalah sebatan, denda dan juga penjara? Ya kan? Jadi bermakna criminal law dengan Islamic criminal law ataupun jenayah yang mengikut perintah agama Islam ni sudah bertindih. Dan sebelum ini saya melihat kes-kes dari Sulaiman Takrib semua tu, Mahkamah Persekutuan telah cuba mengharmonisasikan undang-undang. Tetapi dalam kes ini tidak mungkin lagi kita boleh harmonisasikan. Dan dan saya ingin kata kenapa tak boleh harmonisasikan? Satu, takrifannya sudah bertindih. Kedua, mahkamah menyatakan begini, kalaupun tidak ada undang-undang federal, kalaupun tidak ada undang-undang federal, jika undang-undang jenayah Islam tu menyentuh apa-apa perkara dalam senarai persekutuan, maka perundangan jenayah Islam itu adalah melanggar perlembagaan dan terbatal dan tidak sah. Ya, walaupun tidak ada undang-undang federal, undang-undang peruntukan jenayah Islam ni boleh dibatalkan dan dikatakan tidak mengikut perlembagaan. Kan? Ini berlainan dengan Sulaiman Takrib di mana Tun Hamid mengatakan dalam kes itu berkenaan Ayapin, fatwa, undang-undang berkenaan fatwa adalah tidak melanggar perlembagaan selagi mana tidak ada undang-undang federal yang wujud yang bertentangan dengan undang-undang jenayah Islam. Dalam kes ini tidak. Dan satu lagi, kes ini mengatakan bahawa walaupun peruntukan jenayah Islam dan jenayah sivil tidak sama, sebab dalam kes ini cuba dihujahkan bahawa peruntukan ini mempunyai elemen-elemen yang berlainan daripada elemen-elemen sivil. Tetapi mahkamah mengatakan apa? Mahkamah mengatakan ini juga tidak boleh. Kan? Mahkamah mengatakan ini juga tidak mengikut perlembagaan dan maka dengan itu peruntukan jenayah Islam ini adalah tidak sah. Jadi kalau kita nak pindah salah, kalau kita tak buat apa-apa salah, selagi mana ia termaktub di dalam senarai persekutuan. Now, implikasinya amat besar pada saya. Saya rasa mahkamah tidak mendalami beberapa isu. Some of the issues are not ventilated. Dan ini menimbulkan absurdity ataupun tidak logik kepada interpretasi perlembagaan. Saya bagi contohlah. Kalau mengikut kes Iki Putra, di mana undang-undang jenayah Islam menyentuh perkara-perkara dalam senarai persekutuan, negeri-negeri tidak boleh menggubal apa-apa undang berkenaan dengan perkara criminal law misalnya, kan? Jadi kalau kita lihat criminal law tu salah satu item yang diperincilan adalah betting ataupun lottery ataupun dari segi secara amnya adalah perjudian. Dalam banyak enactment-enactment jenayah syariah daripada sebelum merdeka lagi, kita ada mengatakan bahawa orang-orang Islam tidak boleh berjudi, kan? Jadi kalau kita ikut kes Putra ini, perjudian ini adalah termaktub atau termasuk di dalam senarai persekutuan. Jadi negeri-negeri itu tidak boleh menggubal undang-undang berkenaan dengan perjudian. Saya rasa ini yang implikasi kesnya. Tetapi kalau kita lihat seterusnya, apakah implikasi kes Iki Putra? Okey, kita katalah kita setuju Iki Putra ni betul. Jadi persekutuan sekarang ini berhak menggubal undang-undang perjudian. Tapi kalau kita tengok senarai persekutuan, senarai negeri pula, persekutuan tidak boleh menggubal undang-undang untuk melarang orang Islam sahaja berjudi. Jadi apa maksud dia? Kalaulah kita hendak ada undang-undang di mana melarang orang Islam daripada berjudi, Iki Putra kata negeri tidak boleh menggubalnya. Tetapi kalau kita tengok persetuan, boleh tak persetuan menggubalnya? Tidak boleh juga, sebab ini merupakan dalam senarai negeri. Jadi ini yang saya masukkan tadi. Ia memberi tafsiran yang absurd
yang ataupun yang tidak boleh terima. Bermakna persekutuan dan negeri tidak boleh ada undang-undang menghalang tidak ada bidang kuasa untuk menggubal undang-undang menghalang umat Islam dari berjudi. Tak ada siapa ada bidang kuasa ini. Sebab itulah ini tak dah jadi pada saya absurd ataupun interpretasi yang tidak betul dan ataupun dalam bahasa Malaysia tidak logik pada saya, kan. Sebab tu saya rasa ini satu keputusan yang sukar yang mengubah banyak perkara. Pada saya ia susah kita nak harmonikan undang-undang yang sedia ada. Maka dengan itu pada saya kita tidak ada pilihan kecuali untuk meminda perlembagaan seperti mana kita lakukan dahulu di bawah Prof. Ahmad. Kita mengubah 121 untuk merungkaikan pertindihan bidang kuasa ini. Kita tidak perlu banyak pinda, cuma kita kena lihat sebelum kes Iki Putra, Tun Hamid sendiri menyatakan bahawa selagi mana ia termaktub ataupun ia precept of Islam, jadi ia ini dibenarkan di bawah perlembagaan. Itu yang sekurang-kurangnya kita mahu. Tetapi Iki Putra ini mengubah segala-galanya, ratio desidendai atau keputusan asasnya, preclusion clause akan mengatasi segala-galanya. Inilah masalah kita. Dan sebelum saya mengakhiri, saya kena terangkan bahawa dengan ini juga, kes ini juga menyentuh equality of law seperti mana Prof. Azhar menyatakan. Saya nampak kita kata kadang-kadang kita tidak jelas berkenaan dengan equality of law. Equality of law di bawah perlembagaan kita, semua orang undang-undang tidak boleh mendiskriminasi. Bermakna kalaulah seseorang itu melakukan kesalahan, sama dia orang Islam atau bukan orang Islam, maka undang-undang tidak boleh mendiskriminasi. Tetapi di bawah artikel 8, ia menyatakan terdapat pengecualian, kecuali yang dinyatakan di dalam perlembagaan. Jadi kalau kita lihat kembali bahawa selama ini umat Islam tertakluk kepada duality of law. Kita ni tertakluk kepada undang-undang sivil dan undang-undang syariah. Sebenarnya ini saya terus terang saya kata pada saya ini sebuah adalah satu juga diskriminasi. Tetapi oleh kerana ianya dikecualikan di bawah artikel 8, maka ia bukannya diskriminasi di bawah artikel 8. Permasalahannya sekarang ialah dalam kes ni, dalam banyak-banyak tulisan, ramai menyatakan bahawa kita perlu ada equality of laws. Kita kena faham daripada sejarah kita, umat Islam tertakluk kepada dua undang-undang. Kita kena jelas bahawa kita tidak mahu equality of law. Kita sanggup dia tertakluk kepada diskriminasi. Kita mahukan lagi undang-undang syariah. Sebab itu kita kena terus katakan bahawa kita tidak mahu equality of law dalam peringkat ini. Sebab ini yang merupakan permasalahan yang selalu dibawa ke mahkamah, semuanya kena equality of law. Kan? Banyak hujah-hujah ni bergantung kepada aras tu. Jadi kita kena jelas bahawa untuk umat Islam, dari satu sudut, kita tidak, it doesn't matter kalau ada diskriminasi perkara ini. Sebab ini daripada dulu lagi telah dibenarkan dan bukanlah diskriminasi di bawah artikel 8, dan kita mahu duality of law ini dikekalkan dari dahulu sehingga ke hadapan. Itu saja pandangan saya setakat ini, Prof. Zaliha. Akhir kata saya ingin menjemput kepada yang bersetuju dengan pandangan-pandangan ini, supaya kepada menyambut petition untuk kita meminta perlembagaan. Terima kasih. Terima kasih Tuan Luqman. Alhamdulillah kita telah selesai memberi masa dan waktu untuk pembentangan isu Iki Putra. Saya mengikuti perkembangan tanda tangan, ya, petition tanda tangan untuk pindaan perlembagaan, yang merupakan pendekatan yang berbeza daripada pendekatan harmonisasi undang-undang, yang merupakan pendekatan sejak tahun 80-an sehingga
90-an membawa kepada tahun 2000, kemudiannya pendekatan harmonisasi itu telah mengalami sedikit macam kalau air itu kalau di hulu itu dia laju ya, dia laju kerana dia melalui tempat yang tinggi dan tanahnya berbatu-batan, kemudian dia pergi kepada tanah yang lebih landai sehingga dia pergi ke laut. Tetapi pendekatan yang dibawa oleh Tuan Luqman dan rakan-rakan yang menandatangani petisyen ini, lebih kurang 200 orang peguam supaya pindaan terhadap perlembagaan itu dibuat, walaupun mungkin sukar ya, tapi itu adalah pendekatan selain daripada pendekatan harmonisasi ya Tuan Luqman. Dan kita lihat bagaimana sekiranya pendekatan ini berlaku, apa kesannya? Apa kesannya? Walaupun kita katakan tadi pendekatan Dr. Azam dan pendekatan Tuan Luqman yang agak berbeza di situ, dan bagaimana nanti Menteri Agama mendekati isu ini, sama ada memilih A atau B atau mungkin campuran A dan B dan mungkin pendekatan yang lain juga, ini berdasarkan kepada pandangan-pandangan mereka dalam bidang ini. Pada masa yang sama ya, saya ingin menyatakan selama ini Tan Sri Sheikh membawa tentang sejarah perundangan Islam di tanah Melayu daripada tahun-tahun sebelum merdeka. Kalau kita kaji sejarah canon law pun ya, kita dapati bahawa padri-padri di bumi masa itu ya, di bumi Inggeris, telah pergi ke Baghdad ya, dan untuk memahami dan mendalami perundangan Islam, kemudian dibawa ke England pada waktu itu dan diterjemahkan perundangan Islam di dalam bahasa Arab itu ke dalam bahasa Latin dan kemudian diterjemahkan di dalam bahasa Inggeris. Sebab itulah asas undang-undang Inggeris atau canon law itu adalah sebenarnya asasnya kepada perundangan Islam. Jadi itu dari perspektif sejarah canon law di England, kemudiannya mengalami perubahan demi perubahan kerana postmodernism ya, tapi asasnya di situ. Jadi jadi itulah kita buka. Sebenarnya kita ada lebih kurang, mari kita lihat waktu. Sekarang ni pukul 10.30, dah pukul dekat hampir 10.30. Kita hanya boleh buka kepada beberapa persoalan saja, Encik Saudara Khairul. Beberapa persoalan saja, tapi cukuplah untuk kita pada itulah. Kita kata ini bahagian dua. Adakah kita memerlukan bahagian tiga? Nampaknya bersiri-siri lah ya, untuk kita merungkap masalah ini. Dipersilakan sesiapa saja yang ingin Dato' bertanya soalan. Dato' Musi ya? Ya, silakan Tan Sri. Saya nak ni sikit. Jadi peruntukan-peruntukan yang ada dalam perlembagaan ini dibuat semasa kita nak terima kemerdekaan. Dan pada saya, sedikit sebanyak pengaruh penjajah itu termasuk dalam ahli-ahli yang menggubal perlembagaan Malaysia ni. Jadi sebab itu berlaku perkara yang timbul ni. Jadi sekarang ni saya ingat satu perkara kita kalau nak ni boleh kita bincang juga. Ya. Apa nak kata ni, kalau hukuman yang wujud dalam Al-Quran. Kemudian satu, yang keduanya hukuman yang dibuat ini kalau kira dalam keputusan-keputusan di Mahkamah Sivil sendiri pun, kalau tak silap saya dalam kes apa tu, undang-undang Islam ni adalah undang-undang tempatan.
undang-undang Islam ni adalah undang-undang tempatan. Local law. Tak silapnya dalam kes aku tak silap saya, kes harta sementarian tu. Ya, kes Botol. Rahmah bin Laton ada. Rahmah bin Laton. Itu. Harta sementarian. Jadi ini soal-soal yang ni. Adakah peruntukan-peruntukan semacam ini patut wujud dalam perlembagaan yang boleh membatalkan apa nama hukum syarak itu sendiri? Ini kita kena kajilah bagaimana kita nak ni. Kita ada soalan sini satu Tan Sri dan pembicara-pembicara yang lain ya. Soalan ya. Dari Nazri. Assalamualaikum. Saya ingin bertanya, adakah wujud cara untuk meningkatkan mahkamah syariah tanpa menyentuh perlembagaan persekutuan? Siapa nak jawab dulu? Tan Sri. Tan Sri boleh mulakan? Ya. Dia begini. Sebenarnya kalau kuasa pihak-pihak berkuasa negeri semua bersetuju menubuhkan apa nama macam mana kabinet dah bersetuju dulu. Iaitu kalau tak silap saya lah dalam tahun 2000 berapa ni kabinet dah bersetuju untuk apa nama menubuhkan mahkamah syariah persekutuan. Dengan mahkamah-mahkamah syariah negeri-negeri ini dia nak tubuh dalam 5 peringkat. Mana dia ada mahkamah rendah, ada mahkamah tengah, ada mahkamah tinggi, ada mahkamah rayuan. Dan ada satu lagi iaitu majlis rayuan. Yang ini yang paling tinggi. Jadi kalau semua negeri boleh bersetuju, pihak berkuasa negeri bersetuju termasuk apa nama tuanku yang mempunyai kuasa dalam perkara-perkara ini, kalau semua bersetuju boleh, tak payah pindah perlembagaan pun boleh buat benda-benda ni semua. Macam sekarang pun kita ada perkhidmatan guna sama, tapi tak semua negeri yang ikuti perkhidmatan guna sama. Tapi kalau semua negeri ikut perkhidmatan guna sama, saya ingat arahan amalan boleh dibuat dari semasa ke semasa. Kemudian sekarang ni perintah daripada Selangor nak buat di wilayah ke, di Negeri Sembilan ke, di Perak ke, kita dah ada perintah bersaling. Itu tak payah pindah perlembagaan. Cuma peruntukan tu ada dalam peruntukan negeri saja. Kemudian kita ada dasar kita. Maknanya kalau kita mahkamah ni, kita boleh buat. Mahkamah di Kuching boleh mendengar kes apa nama orang buat tuntutan di Kuching, dia boleh dengar sana dan dia catat sana, dia hantar mereka ke wilayah ataupun dihantar ke Melaka. Jadi benda-benda ni semua kita boleh masuk, tak payah pindah perlembagaan pun. Tapi aku boleh pindah perlembagaan, boleh menubuhkan sebuah mahkamah utama. Itu lagi baguslah. Maknanya dia akan menguatkan lagi kedudukan mahkamah syariah, akan dapat mengangkatkan kedudukan hakim-hakim mahkamah syariah. Kalau tidak, macam sekarang ni duduk di bawah negeri, dia tak akan jadi hakim-hakim macam hakim mahkamah sivil sebab dia masih lagi penjawat awam. Tapi apa yang dicadangkan dan telah pun dibuat, ditaklimatkan kepada negeri-negeri, dan ada negeri-negeri telah pun bersetuju. Negeri dah bersetuju untuk nak bangunkan 5 peringkat mahkamah. Nak bangunkan apa nama Suruhanjaya. Gaji apa nama perkhidmatan semua dah dibincang. Saya ingat masa tu apa nama perkara ni dimain peranan yang begitu kuat sekali oleh Tan Sri Pegawai Negara yang lalu, iaitu lah Tan Sri Abdul Ghani Fatai. Dia turun padang. Bersama-sama dengan kita ni, bersama-sama dengan menteri, pergi ke negeri-negeri, menghadap raja, menerangkan
perkara-perkara ini dan kebaikan-kebaikannya. Tapi malangnya benda ini berjalan dan putus. Sampai sekarang ni tak tahu siapa nak lambuh. Nah, ini satu kelemahan-kelemahan yang ada pada kita lah. Tapi kau boleh buat dari segi ada pindah perlembagaan. Kalau tak pindah perlembagaan, tapi kalau negeri semua bersetuju dengan perkhidmatan guna sama, kerjaan persekutuan dah tanggung semua. Kalau di KSM ni, negeri yang guna sama, kerjaan federal tanggung. Macam Sabah. Daripada ketua hakim dia sampailah kepada pemandunya, ditanggungkan oleh kerajaan federal. Nah, jadi kenapa kita tak mau terima benda-benda yang yang boleh menjadi kebajikan dan boleh mengangkat kita. Ini satu persoalan. Saya rasa kalau kita boleh boleh dapat perkara ini dan memahamkan pihak-pihak berkuasa negeri ini, kalau boleh bersetuju, memandangkan kepada keadaan-keadaan kita sekarang ini, yang mana kita ini kena tekan dari segi ini. Tapi orang Islam jangan selisa sekarang ini. Sekarang ini orang Islam sepatutnya jangan berpecah. Orang Islam mesti bersatu. Barulah apakah kedudukan kita akan terselamat. Kalau tidak, kita akan hancur. Tunggu aja. Terima kasih. Nah, itu saya punya pandangan. Terima kasih pandangan Tan Sri tentang cadangan. Bagaimana bertindak sekiranya tidak memerlukan pindaan kepada perlembagaan. Saya kepada usaha sama kerajaan-kerajaan negeri. Ya. Tapi perlu dipaculah. Kalau tidak nanti, siapakah yang akan meneruskan kembali usaha yang telah dimulakan tetapi terbantut di tengah jalan. Maknanya perlu diusahakan kembali. Boleh kita dengar dari yang berbahagia Tuan Luqman tentang cadangan yang dikemukakan oleh Tan Sri tadi. Cadangan Tan Sri itu baik sebenarnya. Sebenarnya saya rasa ini boleh buat di bawah 76, bawah uniformity of law. Dan saya rasa ini patut diteruskan. Lah. Tapi dengan hormat dengan ni, saya sebenarnya pada pandangan saya, kes ini membuka ruang yang luas di mana walaupun kita melakukan perkara-perkara menubuhkan bahawa undang-undang di bawah artikel 76, pihak-pihak lain saya tengok sebenarnya diorang tengah menyusun strategi mengatur supaya satu persatu undang-undang syariah ini dicabar dan dijatuhkan. Itu pandangan saya lah, Tan Sri. Kan? Dan saya melihat ini satu cabaran yang sistematik lah. Dan KCK Putra ini membuka ruang untuk mereka mencabar satu persatu dan mungkin jatuh satu persatu jugalah. Sekarang ni 28, tapi pada masa depan saya rasa keputusan asal ratio Desa Dandai, keputusan IKI Putra ini terlampau luas sangat. Maka pada kami tidak banyak pilihan kecuali kita memindahlah kalau boleh. Dan kalau boleh, sebenarnya saya mengharap kalau boleh kita buat dua-dua sekali lah. Sebab kita perlukan, saya faham juga kita perlukan satu mahkamah syariah persekutuan. Seperti mana Tan Sri katakan tadi, sudah lama ini cuba diusahakan. Saya rasa kita patut usahakan juga. Tetapi kes IKI Putra ni saya rasa kita kena tangani juga dengan terbaik. Seperti yang lepas pertindihan ini, kalaulah ada cabaran lain, mahkamah persekutuan boleh juga memutuskan tidak mengikuti ini. Tetapi dalam kes IKI Putra 90 ataupun kesemua hakim kan mempunyai alasan yang sama. Jadi saya tak nampak dalam beberapa tahun akan datang mereka akan dipad ataupun mempunyai keputusan berlainan daripada kes IKI Putra ini. Maka dengan itu pada kamilah dengan with due respect saya rasa kena juga pindah perlembagaan, Prof Zalia. Jadi maknanya ada dua pendekatan di situ. Kita boleh je merancang untuk pendekatan A dan pendekatan B. Ya. Yang itu
kita mempelbagaikan pendekatan, merungkaikan permasalahan ini. Ada satu lagi soalan daripada saudara Haikal di Pythagoras. Ini macam nama apa? Boleh atau tidak? Boleh atau tidak hakim-hakim mahkamah sivil dan hakim-hakim mahkamah syariah duduk dalam satu trial untuk mendengar proceeding dalam kes yang wujud dalam kedua-dua jenis undang-undang di Malaysia? Ini soalan yang selalu juga kita dengar ni ya. Boleh atau tidak hakim-hakim mahkamah ni dia duduk dalam satu perbicaraan? Datuk, saya nak respon yang ni. Silakan. Ini pernah pun kita cadangkan. Pernah dicadangkan. Semasa Tan Sri Gani. Kita duduk mesyuarat sampai pukul 2.30 pagi, pukul 3 pagi. Dah apa nama dicadangkan. Kalau boleh supaya mahkamah perlembagaan ditubuhkan. Kalau ada mahkamah perlembagaan ini akan ada hakim-hakim syar'i dan adalah hakim-hakim sivil. Saya ingat kerana ini kita tak ada mahkamah perlembagaan. Kalau di negara-negara lain, Mesir saya ingat tak tahulah. Kalau di Mesir dia ada dia nama mahkamah dusturi. Jadi orang-orang ni dah akan menentukan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan perundangan, perlembagaan dan kuasa-kuasa mahkamah dan sebagainya. Itu salah satu cara. Maknanya hakim dalam kedua-dua legal system ni boleh duduk bersama. Dan yang terdekatlah Tan Sri tidak perlu jauh-jauh sampai ke Mesir tu. Dia sendiri ada mahkamah perlembagaan dan saya pernah pergi ke mahkamah perlembagaannya. Dan mereka agak terbuka, hakim-hakim ni bukan sahaja terdiri dari hakim-hakim hakim-hakim sedia ada tapi juga profesor-profesor perundangan pun dilantik menjadi hakim. Pada masa yang sama mereka adalah profesor di universitas di Indonesia. Ini satu pendekatan yang agak baik juga. Oleh kerana masa yang terhad ya, kita tidak menerima lagi soalan-soalan dari ini. Mungkin kalau kita ada sesi pada masa akan datang, kita walaupun saya tadi seboleh mungkin menjaga waktu supaya kita boleh membincangkan perkara-perkara penting dalam merungkaikan permasalahan ini. Tapi dengan tanpa membuka ruang kepada yang bertanya soalan, saya membuka ruang kepada panel pembicara. Macam Dr. Azam boleh menjawab soalan satu atau soalan dua tadi Dr. Azam. Silakan. Dalam 5 minit begitu Dr. Azam. Okey, baik. Terima kasih ya Prof. Zadiah. Saya nak jawab yang kedua-dua juga secara ringkasnya. Tadi bila Tan Sri sebut makna tidak perlu pada pindaan perlembagaan. Tapi Saudara Luqman kata perlu. Tapi saya melihat bahawa dalam setengah-setengah keadaan kita tidak perlu pada perpindahan perlembagaan seperti mana yang Tan Sri sebut tadilah, macam mana bagaimana nak meningkatkan dari sudut hierarki mahkamah itu. Saya melihat penubuhan mahkamah syariah itu adalah di bawah bidang kuasa negeri, kecuali lah nak dibawa ke persekutuan seperti mana Tan Sri Syekh sebut tadi. Kalau kita melihat yang sudah berada pelaksana itu di negeri Perak, dia sudah ada 4 tier. Sekarang ni dia ada kalau tidak salah disebut mahkamah utama dan ada hakim-hakim. Jadi menyebut tentang hakim-hakim itu dia berkaitan dengan soalan yang seterusnya, itu boleh tak dua-dua hakim ni, hakim dari mahkamah sivil dan mahkamah syariah itu duduk mendengar kes ni. Saya pada pandangan saya telah melihat bahawa sedang berlaku sekarang ialah hakim-hakim mahkamah sivil sama ada mereka masih apa ni saya kata berkhidmat atau terutama sekali mereka yang sudah bersara, mereka itu dilantik sebagai hakim mahkamah syariah iaitu di bahagian di peringkat rayuan. Dan kalau di Perak tu dia ada di peringkat mahkamah utama. Jadi bagi saya yang masalahnya sekarang ni, kenapa kita tidak boleh mengambil hakim-hakim mahkamah syariah
duduk bersidang sekali dengan Hakim Mahasivil berkenaan dengan kes-kes begini. Yang adanya konflik undang-undang tersebut, adanya peruntukan yang bertindih, supaya kedua-dua hakim ini daripada Mahkamah Syariah dan Mahkamah Sembilan itu boleh mengambil satu pendekatan yang harmoni. Jadi ini yang juga yang kita telah utarakan, kalau di IS Malaysia kami telah menulis, telah buat kajian dan kita telah menerbitkan policy issue papers dan mencadangkan sedemikian. Tok Basadi dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan umpamanya dalam Akta 164 nya berkenaan dengan adanya berkenaan dengan law reform and marriage act, ada pertindihan pada masa itu belum sebelum adanya pindaan pada seksyen 51. Kemudian berkaitan dengan penentuan agama pada kanak-kanak, ini yang menjadi pertindihan dan selalunya pihak-pihak terlibat ditidakpuasati. Jadi kita kata pihak yang kata yang bukan masuk Islam, dia kata kami nak duduk bincang ni di Mahkamah Sivil. Yang Islam kata kami nak dibawa ke Mahkamah Syariah. Jadi timbul masalah ini, kami mencadangkan iaitu kita cari satu jalan penyelesaian, jalan tengah itu kedua-dua mahkamah, kedua-dua hakim daripada Mahkamah Syariah dan Mahkamah Sivil duduk sekali dan mengambil keputusan yang saya rasa boleh memuaskan hati kepada kedua-dua pihak. Jadi saya ingat dalam keperluan untuk meminda perlembagaan dalam aspek Mahkamah Syariah, iaitu saya rasa perlu kalau kita nak letakkan Mahkamah Syariah itu di peringkat persekutuan, mungkin dalam hal ini raja-raja mungkin tidak berapa setuju. Kemudian dalam nak mempertingkatkan bidang kuasa jenayah syariah, itu perlu kepada pindaan Akta 355 dan ini sudah diusulkan tapi belum lagi saya rasa dibahaskan dan dibawa ke peringkat yang seterusnya. Cuma kita baru-baru ini ada dengar bahawa YB Timbalan Menteri Datuk Marzuk ada menyebut bahawa pada peringkat ini mereka sedang merancang untuk meningkatkan bidang kuasa Mahkamah Syariah melihat kepada RUU 355 itu kepada pendekatan yang lebih luas dan lebih holistik. Itu saja Prof Zariha. Terima kasih Dr Azram. Ini round yang terakhir, seorang setiap pembicara diberi dalam 2-3 minit untuk menyimpul dan menyampaikan mana-mana poin-poin yang tertinggal tetapi penting untuk kita rakamkan di dalam perbincangan ini. Saya minta Tan Sri dulu. Tan Sri silakan. 2-3 minit Tan Sri. Saya dah cakap banyak hal tu. Tak apa Tan Sri. Tak apa Tan Sri, kesimpulan saja Tan Sri. Dia tentang soal apa nama ni, perundangan ni, saya ingat kita nak kena duduk kaji, kemudian kita kena apa nama ni, sebab perundangan Islam ni dia sebab dia ada kaitan dengan apa ni, usul undang-undang tu sendiri. Sebab itu kalau nak jadi hakim syar'i ni, dia mesti ada syarat-syaratnya. Kemudian sebab itulah kita cadangkan kalau di UAE dulu, supaya lepasan UAE ni tahu undang-undang sivil dan dia tahu apa nama hukum syarak. Jadi pertimbangan dia tu tak akan lari lah daripada asal hukum. Saya ingat perkara ni boleh dibuat dan untuk memperkuatkan apa dan meningkatkan kedudukan Mahkamah Syariah, saya ingat apa nama mestilah ditingkatkan pengetahuan kepada hakim-hakim itu sendiri. Kalau di Saudi, seorang yang setakat sarjana muda, dia tak boleh jadi hakim. Syarat dia sekurang-kurangnya dia kena ada apa nama ni, master lah.
bahawa dia boleh jadi hakim. Dan itu pun setelah dia diberi kursus yang mengenai dengan kehakiman. Jadi kita, saya ingat, sebab ni hakim-hakim ni dia juga hendakkan kepada pengetahuan dan perkembangan apa nama dari sudut hukum semasa perkembangan hukum. Kemudian kita jangan tinggal Quran, jangan tinggal sunnah, jangan tinggal ijma', jangan tinggal qiyas. Kita terus rajun pergi kepada maqasid syar'iah. Dan ini yang kadang-kadang jadi celaru kita. Benda-benda ni semua kita mesti perkukuhkan di dalam kita punya institusi, terutamanya di mahkamah syariah. Kemudian taraf hakim-hakim ni mestilah diangkat. Bukan hanya jadi hakim mahkamah utama, tapi apa nama dia masih penjawat awam. Siapa nak ra'i, siapa nak ni. Kemudian kedudukan dia apa, keistimewaan dia apa semua. Jauh sangat berbanding dengan hakim-hakim di apa nama hakim-hakim sedia. Dengan benda-benda ni semua kita kena fikir dan kita kena perbetulkan dari semasa ke semasa supaya orang apa nama ni menghormati dari segi keilmuan, dari segi akhlak dan juga dari segi perolehan dan pendapatan yang ada pada kita. Itu sikit saya punya pandangan Datuk Tuan Hussein. Terima kasih Tan Sri, itu pandangan di luar, walaupun di luar di perbincangan kita dalam kes Iki Putra, tetapi itu adalah faktor-faktor yang menentukan sebenarnya keadilan itu dapat ditegakkan, ya Tan Sri. Ya. Saya menjemput Dr. Azam, yang bahagia Dr. Azam, untuk simpulkan dalam 2-3 minit Dr. Azam. Okey, terima kasih Prof. Zaliha. Saya ingin mengambil kesempatan, kalau Prof. Zaliha masih ingatlah semasa Prof. Zaliha di IKIM sebagai timbalan ketua pengarah, ada satu research ataupun saya ingat penyelidikan yang bersifat holistik dan saya rasa satu projek yang besar, iaitu transformasi mahkamah syariah. Kalau masih Prof. Zaliha ingat. Ya. Dan dalam laporan yang saya sempat baca, yang saya boleh ingat hari ini, kalau lebih kurang tu, dari sudut transformasi mahkamah syariah itu meliputi pelbagai. Dalam, tadi yang disebut oleh Tan Sri itu, dalam aspek macam mana kita nak mempertingkatkan dari sudut kedudukan hakim-hakim tersebut. Jadi, kalau kita dapat memecah dinding bahawa 6 negeri yang boleh guna sama pada hari ini, maknanya dipecahkan dinding itu supaya boleh lagi meningkatkan negeri-negeri, extend more states to join. Sebab gaji-gaji mereka itu buat masa sekarang ni dia dianggap sebagai penjawat awam, tapi dia lebih, saya rasa lebih fleksibel dari sudut pengwujudan dia punya jawatan-jawatan. Tapi akhirnya yang kita nak ialah kalau boleh dia itu akan sampai ke tahap sama seperti hakim-hakim di mahkamah sivil, yang mana mereka itu gaji mereka itu diambil daripada wang yang disatukan. Itulah yang di mana dia mempunyai keistimewaan-keistimewaan tertentu. Saya ingat dalam laporan dan cadangan dalam transformasi mahkamah syariah itu disebutlah, saya ingat perks-perks yang dicadangkan dengan adanya pindaan kepada hierarki yang ada kepada 4 hierarki. Saya nampak pada masa itu saya pernah bentang menceritakan bagaimana kalau tidak sampai ke tahap yang sama kepada mahkamah, hakim-hakim mahkamah sivil, sekurang-kurangnya dia telah meningkat kepada yang lebih tinggi. Kemudian ada aspek bidang kuasa, ya, kita perlu kepada melihat kepada perspektif yang menyeluruh. Kerana itu saya melihat kepada perspektif peruntukan undang-undang dan juga perspektif pentafsiran undang-undang yang ada. Maka hakim-hakim yang dilatih mestilah mempunyai pengetahuan dalam kedua-dua bidang. Kalau mereka itu tidak mempunyai pengetahuan dalam bidang perundangan syariah, maka dia perlulah mengambil pandangan daripada mereka yang mahir.
Saya tidak bercakap untuk kes Iki. Saya bercakap dengan kes, umpamanya kes yang lain. Umpamanya kes kalimah Allah. Kes yang berkenaan dengan apa ni, perkara-perkara yang berkaitan dengan undang-undang Islam. Jadi bila hakim-hakim sivil yang tidak mempunyai latar belakang kepakaran dalam perundangan syariah, mereka membuat judgement ataupun penulisan ataupun hukuman, keputusan yang berlandaskan hanya kepada peruntukan undang-undang yang ada tanpa mempunyai kepakaran, maka ia akan membawa kepada masalah yang besar. Jadi macam mana kita nak mengurangkan konflik ini, maka kita perlu mengambil pendekatan yang lebih holistik. Saya masih lagi suka menggunakan perkataan harmonisasi, bukan saja harmonisasi dari segi undang-undang, harmonisasi daripada hakim-hakim tersebut untuk mencapai satu titik pertemuan, bukannya satu pertembungan tapi pertemuan untuk negara ini tenteram aman untuk semua masyarakat apabila isu undang-undang itu timbul. Itu saja. Terima kasih Prof. Zaliha. Terima kasih Dr. Azam. InsyaAllah pada masa akan datang kita akan teruskan penyelidikan yang telah dibuat 10 tahun yang lalu ya, sebagai penyelidikan turutan. Selepas 10 tahun kita nak melihat di mana kita dan ke mana yang kita boleh tuju. Ya. Dan telah dibincangkan dengan Tan Sri Syed Ghazali tentang transformasi perundangan, dan kita akan beri penyelidikan ini one notch up dari 10 tahun yang lalu. Saya menjemput orang kata last but not least Tuan Luqman Sharif untuk menyimpul perbincangan pada malam ini. Dipersilakan. 2-3 minit ni Tuan Luqman. Boleh. Terima kasih Puan Zaliha. Pertamanya, saya memang setuju cadangan Tan Sri Ghazali dengan Puan Fazam dalam memperkasakan undang-undang syariah, dalam mempertingkatkan ilmu antara hakim-hakim. Saya memang menyetujuinya. Tetapi apabila dahulu saya membawa hujah kepada pengembangan Akta 355 dalam memperkasakan, saya sebenarnya terkejut apabila membaca hujah Iki Putra dalam cuba memperkasakan undang-undang syariah. Saya melihat ini bakal meruntuhkan satu persatu peruntukan jenayah syariah. Saya menganggap ini macam kita cuba mengejar dulu Akta 355 ni belum lagi dapat direalisasikan. Kita apa yang nak kejar tak dapat, apa yang dikendung pula tercicir. Yang itu yang merupakan kerisauan saya. Maka walaupun ini merupakan satu perkara yang susah, tapi saya rasa kita akan cuba juga untuk mendapat persetujuan ramai daripada MP-MP kita supaya dapat meminda perlembagaan. Walaupun saya ambil maklum bahawa kita sekarang ni amat berpecah, tapi saya rasa kita akan cuba usahakan juga, sebab pada pandangan kami ini merupakan satu perkara yang penting lah untuk mempertahankan sekurang-kurangnya peruntukan undang-undang jenayah syariah. Di mana saudara-saudara lain yang bersetuju, saya menghargai lah segala sambutan dan sambutan yang dapat diberi oleh saudara-saudari sekalian. Terima kasih Puan Zaliha. Terima kasih Tuan Sri Zahid. Terima kasih Puan Zaliha. Di atas kesimpulan yang diberikan tadi, dalam waktu 2-3 minit ni saya ingin menyimpulkan bahawa apa yang dibentangkan oleh ketiga-tiga pembicara kita pada hari ini membawa bersama mereka sebenarnya pengalaman yang panjang, lebih dari 20 tahun, dan bagi Tan Sri Syed mungkin lebih daripada 60 tahun ya, Tan Sri Syed, dalam cuba menyelesaikan dan memperkasakan, menyelesaikan dan merungkaikan masalah perundangan Islam. Tapi pada masa yang sama memperkasakan perundangan Islam dengan cara mengikut waktu pada waktu itu. Jadi persoalannya ialah adakah persoalannya yang akan dibincangkan kemudian-kemudian adakah
harmonisasi ini masih bersesuaian lagi dengan kurun ke-21 atau ia memerlukan seperti yang dinyatakan oleh Tuan Luqman kita pendekatan yang berbeza ya. Bagaimanapun kita tidak ada kesimpulan masing-masing dengan cadangan masing-masing yang akan diusulkan secara bersepadu mungkin insya-Allah pada masa yang akan datang ya. Dan untuk tuan-tuan dan puan-puan yang menonton perbincangan ini, kita telah menjangka ya akan ada satu lagi kejutan besar pada bulan Jun ini di dalam kes yang akan didengar selepas atau semasa bulan Syawal. Ya, seperti yang dinyatakan oleh Tuan Luqman, satu persatu kes yang akan muncul yang mencabar perundangan Islam dan institusi-institusi yang berkaitan dengannya. Yang kita tunggulah, kita tunggu. Bagi siapa yang berminat, sila mengikuti program-program naduah ilmuan perundangan kita yang kita akan jemput mereka yang di dalam bidang perundangan tetapi dari pelbagai perspektif ya, perspektif hakim, perspektif ahli akademik dalam bidang perundangan dan perspektif pengamal undang-undang. Dengan itu, tanpa membuang masa lagi, akhirnya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel pembicara dari Tan Sri Sheikh Ghazali, kepada yang berbahagia Dr. Azam, kepada Tuan, macam mana tiba-tiba boleh lupa, Tuan Luqman. Tuan Luqman kita yang meluangkan masa, mereka yang sangat berharga ini untuk bersama kita pada malam ini. InsyaAllah kita berdoa semoga apa usaha yang kita lakukan ini diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.